dikit. Kita pancit tadi je. Kita rubik. Ambil. Saya masuk, ambil. Terbaik sekali. Mereka sedang mencucuk tanah. Hey bro. Bro. Apa bro? Bro. Bro. Hey bro. Bro, awak okey tak bro? Kalau aku ambil, ambil elu tu orang tak jaga kereta kan. Haji minta masih satu roti canai. Alhamdulillah. Terenjut sah. Ni sumpah lah. Kita nak balik ni apa dia? Ha? Tak boleh ni apa ni? Betul juga cakap kau tu. Ha? Betul juga cakap kau. Kita nak balik ni apa? Mana ni? Air spy tadi. Ha? Air spy tadi. Tinggal sana ke? Betul. Aku dengar motor. Boleh tu. Jangan cari tempat ni ke? Mungkin lah. Eh, gua rasa tu motor tu ada. Eh, tak kot. Tadi lu tinggal tak kunci kan? Eh, aku tinggal kunci. Ya, ya, aku nak buang tayar apa semua tu. Ini duit ni, kau ingat apa? Belakang tu pun duit kat tu. Ini semua duit, Ini semua duit kita. Semua kita punya. Hey, bro. Jangan cakap polis dah. Weh, dia nak jual juga tu. Hey bro. Buat apa sini? Kedai motor. Hey bro, sabar ya bro. Kita orang tak ada ni. Weh, kau Johan. Kau cakap brother ni hantar. Eh, tak apa, tunggu kejap. Lu tunggu kejap dia. Kita orang tak ada kenderaan ni. Ha, kita orang tak ada kenderaan ni bro. Nampak ya. Boleh lepak sekejap, bro. Baik.
Bro, geng mana bro? Bro, bro geng mana bro? Ada geng. Eh, Azimi, terima kasih. 20 mini speaker. Macam motor cikgu, tak kot. Bukan motor kot. Dapat apa ni? Oh, 3 set. Baik. Aduh, hood. Baik. Eh hey bro. Yo. Nama lu apa bro? Ha? Nama apa? Apa dia bro? Nama apa? Ali Ali Ali. Ali. Cobra. Try kasi tasik kunci dia macam tak cuba. Jap. Eh, hey, jom kita naik. Sorry. Jap. Biar aku pergi ambil motor je ah. Tunggu sini ya. Boleh tak? Belakang ni siapa? Belakang ni siapa ni? Ha? Ini belakang ni. Belakang ni? Orang siapa? Orang. Ini siapa ni? Saya tak tahu Bang Lee naik motor ni. Apa tu lah kau? Motor ni tu. Aduh. Tak boleh cakap dengan kita ambil motor ya. Eh, kita ambil motor ya. Okey. Okey, sekarang ni sebenarnya. Lepas tu dia akan tunggu situ. Ha? Dia akan tunggu kat situ. Dia aku rasa ada dua tempat. Ada dua tempat Sekejap aku rasa ada dua tempat je Satu lagi kat ni kot. Oh kat sana tak ada. Sana tak ada, tak ada. Kalau ada dua tempat tadi. Eh tak tak bos. Memang budak tu kena sidai lah kat situ. Azmi terima kasih. Terima kasih Azmi. 20 week, thank you. Amir Akhil berhasil, mini speaker 8 berhasil. Hello, berhasil. Love heart. Okay, daripada muka buku ni muka buku pasal apa aku tak ni, pasal tak ada ni lagi dia tak ada level up lagi pasal aku dah lama tak stream kan. So aku tak buka chat. Tapi aku nampak je chat yang apa, yang dekat benda ni orang panggil. Mana? Ada. Ada. Motor ni sini. Ha? Apa benda bodoh ni? Motor ni cari. Motor tu jom pergi hantar. Pergi hantar balik. Dia dah tolong kita tu. Okay, aku isi minyak. Tadi 2 biji lupa ke? Oh ya, yeah. 2 biji patut dapat 4. Minyak ya. Alia Sara. Kenapa berwarna terang? Aku tak tahulah. Mungkin ni kot. Apa? Vibrance daripada TikTok kot rasa. Tapi kalau kat stream okey je sebenarnya. Kat dalam stream ni lawa je. Ush. Sini mahal tu. Ini dia.
Ada Putra, terima kasih satu TikTok, thank you. Rizky Kara, terima kasih satu lewat, thank you. Okay bro, okay bro. Akmal, ya betul, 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 betul. Okay, naik. Sekejap, aku nampak okay naik tiba-tiba. Accept pula bawah kanan. Oh, ni Marco. Ah, Cobra, Cobra. Oi, Marco di kau. Aku cakap dengan aku tadi. Ah, pening pula aku cerita benda ni. Okay, kau ada boleh recruit tau. Oi. Ah, ye. Yeah. Ha, dah boleh recruit lah. Ah, okay, okay. Kat tempat tadi tau. Ah, okay. Tempat bos. Okay, kau boleh lah, jangan terus melekat kat aku terus. Apa dia? Jangan terus kat depan muka aku. Okay. Apa dia? Kau tengah settle semua benda ni. Semua nak bagi clean lah, bawa aku join kau balik. Okay. Oh yelah, nombor telefon Johan tak ada lagi lah. Azmi, terima kasih Azmi. 2020 banyaknya Azmi. Amir Hakim itu dah, Amir Hakim telah melawan TikTok 9 dan menit itu. Rizky Kara memberi tenis satu dan mini speaker satu. Yelah, hari ini dia tak ada gaduh-gaduh lagi. Mana ni Johan ni? Afiq, dia tak tahu kan? Bro, eh mana member? Saya member eh? Tuh, oh tu. Okey. Jom aku nak ni. Jual. Dia panggil aku tadi. Hai bro. Bro, macam mana nak hancurkan tu? Ah ni, jom. Ambil tu. Sayap. Ya. Ya Azmi, nasi lemak 80. Ya, lambik kau. Ha. Nur Aziz bantai nasi lemak 30. Dilawan oleh Azmi 80 nasi lemak, kepala hotak. Amir Hakim bagi rose dan TikTok dan juga love you. Love you too. Wah. Allah masih ada sini. Kurang. Atas tu boleh masuk ah. Izrul, thank you Izrul. Ha? Atas tu boleh masuk. Memang boleh masuk pun. Oh ya. Yeah. Lama ni kau tak pernah tahu. Malu boleh dah lama. Lama tidur. Tenang bro. Minyak habis ah. Minyak habis pula dah. Ha, tak boleh jalan. Aduh. Kau pergi beli minyak dulu, pergi beli minyak dulu. Minyak api kan? Aku bawa kau, tak apa-apa. Adik kau tolong aku kan. Ya bro. Jagi kau kena pandang bawah. Bawa internet pandang bawah. Lepas tu scrap. Lepas tu turun motor tu. Kau pergi tayar belakang. Kau internet. Kau tak ada barang ni? Apa? Kau kena beli hammer dulu. Oh, kena beli benda tu. Tak apa, belakang ni. Ni kau pergi beli minyak dulu. Minyak dulu. Alright. Say follow Aiman Fi Haziq, thank you. And Fifth, terima kasih Johan, Rose, Nasi Lemak, TikTok, Februari, Askem Kun, Wake 2, GG 1, Mini Speaker 1, Rotanai, Football, Love Later. Hey, terima kasih kerana follow Skanda dan lain-lain. Terima kasih.
Apa dia? Yang mana dia tu bro? Hammer. Hammer. Alia Sarah, terima kasih. Aduh, tak cukup. Tak cukup pula bro. Dah pergi tekan kali lagi. Haa, je. Tu kena payung duit minyak sikit aku ni. Aku pun duit habis ni. Ada anak buah pun. Anak buah tak guna. Anak buah. Oh, pergi susuk dulu. Kau tak ada geng ke? Ui. Apa? Apa punya? Ui. Mata putih. Oh, ya. Yeah. Sekarang okey? Haa, ah, okey. Kau tak ada geng ke? Tak ada lagi. Tak ada? Haa. Okey. Di sini. Kau pergi beli dulu, Raimel. Bye. Tadi budak tu eh. Eh, hey, Marus. Terima kasih satu gift. Satu rose, thank you. Terima kasih 20 nasi lemak. Oh, Aris, terima kasih TikTok 3. Johan, terima kasih. Eh, hey, kalau macam geng aku kan. Aha. Kau ni okey. Tapi kau guna botak kan kepala kau. Kena botak kan kepala lah. Haa, geng kita orang memang ni, set kepala botak. Lepas tu kau tengok pakaian kita orang. Boleh bro, boleh. Kalau kau tahu kan, apa macam Mexican punya style kan? Haa. Haa, dia jenis tu lah. Apa benda? Ada lah tu accident apa-apa. Tak bawa jambatan tu kan, dah ajar sendiri. Sedai. Tak bawa jambatan tu, tak boleh dalam longkang. Alright, jap. Jangan korang dua ni sama. Ah, sekali. Ah, sama sekali. Wei. Saya Damon. Damon eh. Eh, seorang lagi Lee eh. Yok. Okey. Abang Lee. Oh, ya. Yeah. Ni abang kau? Aku geng ni pun kita orang adik-beradik juga. Oh, ada pada dia. Tapi kembar. Tak ada pun aku punya. Ha? Dalam poket dah? Aduh. Puan poket lah. Abang Lee di puan poket kot. Tengok poket. Tak ada shortcut. Oh, okey. Ya, betul tu. What's up? Wait, terima kasih. What's up? Gamepad satu. Oh, wow. Cikano style. Ya, yeah, Cikano style. Rambut jangan main dia. Baik. Okay. Kau dah boleh tukar pakaian kau nanti. Baik, terima. Rambut kau kena ni kak. Gone kak. Cukup eh. Cukup. Sikit lah. Ada sesi restu kak ah. Ha? Ha, ada. Ada sesi restu. Sesi restu apa? Direstui. Okey, alternate pada bawah. Right click, cok tu. Ha, lepas tu kau ni. Tengok tayar. Abang ni ada reka. Atas tayar ada. Ha, begitu. Begitu. Kau akan jadi seorang penyelayan yang hebat. Mantap. Kobra, 1 minit menung jap. Adik boleh join lah. Boleh? Minit je menung jap. Okay. Motor dia tayar saja. Dia tak boleh bogey macam lain. Kalau kereta dia boleh pintu, bonet, lepas tu bonet belakang, pukul depan, tayar. Haa, ini kau naik. Okay. Naik. Alternate tengok motor tu. Grab. Yeah, itu dia. Sekarang ni kau jalan kaki balik. Okay. Baik sekali. Okay, sekarang ni tak apa. Korang ikut kita orang. Wah, dah terhambai. Dah cukup pada ni. Dek. Cukup kedai ke? Kau nak cukup kan? Ha? Eh. Hey. Aku mana ada bercukur. Tak ada. Ada hammer je. Ha, kalau hammer aku ketuk kepala kau. Baik, jangan.
apa, jadi kita buat sesi direstui. Direstui. Muhammad Nur Aziz, terima kasih 50 nasi lemak. Terima kasih. Nampak? Amir Hakim, terima kasih 5 level up. Thank you. Weh, mana aku tak perasan tu, minta maaf. Azimi, terima kasih Azimi. Ni nak bawa dia balik markas ke? Ya, yeah, depan ni lah. Okay, jom lalu kanan ni. Ya, yeah, ni nak apa? Ni rasa straight tadi. Kalau straight tadi, pergi cap amat. Cap dia ni. Wei, terima kasih Mak Alif, Mak Abu. Terima kasih kerana follow. Calon Latino direstui. Macam tu kan? Haa, ya, yeah. Itu kalau kita dah start ramai nanti. Baru ni kena bertumbuk kan ni? Haa, kena bertumbuk. Kena ambil restu. Wait. Marco Marco kan? Tapi Marco aku rasa macam pakai baseball je. Haa? Marco pakai tangan. Marco baseball lah. Kalau yang lawan tu, contoh Marco lawan dia belakang tu, apa nama dia tadi? Sekejap, sekarang ni kau berjaga motor. Jaga motor, diorang pun nak rekrut kat. Jom, Dekman. Dahan. Okay, baik. Lee. Lee, kau bawa ni. Pergi tukar pakaian dia, berbenda bagai rambut dia, kasih. Baik. Kalau nak tahu cara macam mana, pakaian macam mana, PM ni, PM aku kat email. Alright. Baik. Aku nak bawa ni jap. Okay. Jom. Hey. Nombor tu, telefon kau dah beli belum? Ada. Ambil nombor telefon aku dulu. Share kontak dulu. Oh, saya tak. Saya lupa lah. Abang Ali tadi tak beli untuk saya tadi, Abang Ali. Boleh share kontak. Sekejap. Macam mana nak share? Pergi dekat phone, gambar phone. Okey. Lepas tu, tekan sendiri punya tu. Nombor sendiri tu, kata nanti boleh kat bawah tu ada share kontak. Share kontak. Tu, aku dah share. Oh, accept. Korang pun share kat. Korang share kat. Ni Johan. Deman belum lagi. Deman ni share phone lagi. Apa? Li. Pergi kat phone. Gambar phone tu. Logo phone. Lepas tu tekan nama. Tak, ilah. Zik, terima kasih. 80 nasi lemak. Nampak sini atas tu. Weh, ini dah. Ini. Pada atas je Li tu. Weh, terima kasih tu Azimi. 100 GG. Sekejap. 130 Zik. Nasi lemak Azimi 50 nasi lemak. Kepala otak. Nombor telefon tu. Bukan apa setting ni biasa. Gambar pun logo pun kiri tu. Lepas tu dah tekan tu atas sekali. Nampak nama sendiri tu. My card tu. Lepas tu share contact. Ya, yeah, betul. Baik sekali. Abang tak biasa. Abang biasa pakai handuk tu. Kan dah boleh accept. Okay, terbaik sekali. Sekejap, aku try video call kau, Lee. Haa, nampak aku tak? Nampak. Haa, jom muka kau. Macam mana nak ni kamera? Alternate arah ke ni. Yang bawah tu, dia terbalikkan kamera tu. Boleh tak? Bukan hole. Dia tekan je. Tekan sekali je. Okay. Alright. Yeah, nampak eh? Clear eh? Nampak. Clear. Okay, apa-apa kau call aku? Boleh bro. Nanti kita ambil radio. Kita buat radio tu 6.99. Kau pergi beli radio. Bos. Alright. Nanti kau join.
Johan. Tiba. Aku dah mesej kau. Okay, right, ni email aku email kau. Kau pergi hantar kedai ni, aku tunggu luar. Eh, orang tu aku tengah live kat IG. Kau siapa? Ah, tu dia memang boleh memang daripada tadi tu. Kau tukar baju je aku nak layan dia kat ni. IG. Baik. Dia memang cakap macam tu ke? Ha, dia memang cakap macam tu. Okay, aku buat je. Tengok email. Pakai duit tak? Tengok email, tengok email. Oi, terima kasih.